Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Melaka mengesan terdapat beberapa peniaga di Bazar Ramadan di sekitar negeri itu menjual barangan tiruan seperti pakaian dan aksesori. Pengarahnya Jaya Abu berkata ia berdasarkan pemantauan yang dijalankan pegawainya dan aduan orang awam. Beliau berkata kegiatan ini dikesan berlaku setiap tahun dan sukar dibanteras kerana permintaan tinggi daripada masyarakat sendiri. Sebab kita hanya boleh menasihatkan dalam isu barangan tiruan ni pihak berkuasa ni. Sebab isunya pada kami sebagai penguat kuasa, kita memerlukan pemilik cap dagang untuk turut sama-sama dengan kita untuk kuat kuasakan kita punya sama ada akta perihal dagangan ataupun akta hak cipta ni, sebab tanpa kehadiran ataupun pengesahan daripada pemilik cap dagang, so KPDNHEP menghadapi masalah untuk menentusahkan keaslian satu-satu barangan itulah. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran skim kawalan harga maksimum musim perayaan Hari Raya Puasa 2019 yang disempurnakan Exco Perpaduan Sumber Manusia, Pertubuhan Bukan Kerajaan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri G. Saminathan di Aikeroh. Dalam pada itu, Jaya berkata seramai 57 pegawai KPDNHEP di negeri itu ditugaskan untuk melakukan pemantauan di lokasi tumpuan seperti pasar awam, pasar tani dan pasar raya sepanjang 30 hari pelaksanaan skim kawalan harga berkenaan. Katanya terdapat 24 jenis barangan kawalan termasuk ayam hidup, ayam standard, telur grade B dan C, cili kering dan sebagainya.